Team Sardin. Ghost Faker lah. Dekat sofa dia. Ikon apa? Wood. Ya, AFK je lah semua. Let's go, let's go. Thank you. Body satu sofa sofa dia masuk bagus bagus pula nice sofa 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 nice jauh parah enggak mana sudah parah aku suara enggak aneh tapi tak ada sogan ada semua ada mes sniper kawut. Dekat luar A dia. This is satu. Luar. Eh. Wood dengan luar A. Wood dengan luar A ya. Patah kat atas. Kanan-kanan. Nice. Eh, dekat A dia. Spawn. Eh, body. So far eh. Mana dia? Top. Eh, kargo satu eh. Oi, kebal je. Kargo. Fuyu. Sofa. Ah, bapa. Sial. Oi. Sebelah kanan, sebelah kanan. Oi, memang dia dengar. Nasib lagi satu bom pekak. Nice.
Weh, Rosmah gila buat kerja, Wai. Alah, ada kat hut. Hut ujung. Kat tak kau? Kaku. Yo. Dah lo eh. Ada banyak clan lagi ah. Abos? Banyak. Tak ada eh. Angang spawn. Ah, bapa ah camper babi. Claim ni ah, belakang eh, belakang kau pun. Tahu. Hai. Ada seorang kagumi. Satu ni atas eh. Eh, bawah! Body! Dah turun. Sebab... isi ada dua eh. Dekat aku, tengah-tengah. Dekat tengah. Eh, kat window. Top. Depan kau, depan. Dekat. Alah, dekat... Tok A belah dia. Tak mati ke? Tak tahu. Top up. Dalam A. Nice.